Tak ini kari pak. Mau tengok boleh. Resepi simple tapi okey. Ini nama apa? Yes. Ah. Ha? Jadi dulu mau. Kat sama tu. Kamu nak guna masak. Kalau nak guna masak ambil je, tak apa. Boleh je. Boleh sangat. Semua santai je. Dia benda dah memang untuk pendidikan nak makan, dia nak kasar dia bilang. Ha. Jadi kan je. Ini resepi memang terbaik. Saya sudah banyak belajar 4 t-shirt. Tak boleh lawan ini resepi. Ini paling good sekali. Simple. Sudah fresh. Kita makan 2 biji dia kata 50 sen. Terus ambil 50 biji. Bungkus terus. Habis tutup. Ya Allah. Masalah. Sini ada apa-apa? Ini okey, ada tepung dengar. Ah. Tepung high protein Ah. 700 gram. Tepung gandum 300 gram. Susu powder 20 gram. Yeast 15 gram. Gula 150 gram. Garam 10 gram. Baking powder 10 gram. Margarine 150 gram. Telur 2 biji. Susu cair tin 80 gram. Halas. Ah. Tapi nanti mau buat sebati bagi dia rata. Tolong satu lagi. Ha? Macam margarine punya letak lah. Kan cepat nak. Praise Allah, Subhanallah, glory be to Allah, Alhamdulillah, praise be to Allah, Allahu Akbar, Allah is great, His adored, to praise Allah, Subhanallah, glory be to Allah, Alhamdulillah, praise be to Allah, Allahu Akbar, Allah is great, His adored, to praise Allah, Subhanallah, glory be to Allah, Alhamdulillah, praise be to Allah, Allahu Akbar, Allah is great, His adored, to praise Allah, Subhanallah, glory be to Allah, Alhamdulillah, praise be to Allah, Allahu Akbar, Allah is great, His adored, to praise Allah, Subhanallah, glory be to Allah, Alhamdulillah.
Habis. Mati lah. Bomboloni. Piau. Bomboloni. Nama apanya? TV show eh? Bomboloni. Oh, betul lah. Ada yang tengok dengar kacis macam tak ada, jadi betul tu tak ada. Nampak macam tu. Alah, awak boleh apa? Jelah, apa? Dah habis. Habis, Masya Allah. Bomboloni dah habis. Buat sikit. Masya Allah, tabarakallah. Aziz. Habis, Masya Allah. Belah 15 cukup-cukup. Okay. Ustaz tu nak tahu dia buat video. Tak ada seletik lah. Ingat nak seletik tapi yang bagi kena. Bagi dia tergantung. Dia kan perangkatnya. Dik, masukkan kering tu. Masukkan kering putih tu lagi. Dah habis. Anak buat betul. Okey, Ustaz dah habis. Nama apa nama? Awak fikir ni. Bomboloni. Hah? Bomboloni. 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 Sedap Ustaz. Eropah. Name Eropah. Eropah. Bomboloni. Ah. Nak buat apa, abang? Janganlah. Baru. Nak buat apa ketui? Kopi. Ini Kopi Ini habis sama lah. juga tapi ini belum buat. Dah. Belum celup pula. ini sama. Sama. Bomboloni. Bomboloni. Dapat satu. Nak? Lagi coklat. Yang gedang Coklat satu tu satu. Okay dah. Bomboloni. Okey. Dah okey belum? Masukkan je. Macam. Masuk dalam piping terus. Pegang, tangan. Halil. Bomboloni. Gula nak merah. Tak apa, habis kan? Nak tutup kan? Faruk ambil pinggan dah tu. Nak perisa apa? Please subscribe our channel. Please subscribe our channel.